nak mulakan dulu. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 5 minit. Kursi uh, kepala 2010 dan kepala 4010 kepolisan dan pembanteras dadah. Uh, Datuk Pengerusi, kekuatan seluruh anggota polis di negara kita sekarang adalah sekitar 127 juta Daripada jawatan sebenar yang sepatutnya diwujudkan adalah 150 juta, bermakna ada pengurangan. Tumpuan saya ialah, apakah pengurangan dari segi pengambilan anggota polis ini ikut uh, menjadikan beberapa ancaman uh, terhadap negara itu dikompromis dengan izin? Sebagai contoh. Narkotik misalnya kekuatan anggota mereka ialah sekitar 5000 orang 5000 orang dan masalah dadah ini adalah ancaman yang sangat serius di negara kita selama berpuluh tahun berdekad-dekad kita bertarung untuk memerangi ancaman dadah namun kita dapati Barangkali menteri nanti ketika menjawab boleh memberikan satu uh, gambaran semasa. Apakah sebenarnya uh, tahap uh, ancaman dadah di negara kita? Namun sekilas pandang dari kacamata orang biasa, kita melihat ancaman ini semakin mengganas dan semakin menggerun dan menakutkan. Apakah ia ada kaitan dengan saiz uh, anggota polis uh, di bawah segmen narkotik ini kecil bilangannya sehinggakan anggota polis tak terdaya atau tak termampu bagi menangani masalah ancaman dadah sebelum itu saya ucapkan tahniah semalam di Pulau Pinang agensi penguatkuasa maritime Malaysia berjaya menahan uh, dengan nilai rampasan hampir 106 juta okay? Itu berlaku di laut, adegan kejam mengejar, bertarung nyawa dan sebagainya. Kita ucapkan tahniah kepada mereka. Tapi topik pokok saya ialah ketika ancaman dadah semakin berleluasa, apakah keadaan itu disebabkan oleh saiz bilangan anggota bahagian narkotik ini yang kecil. Saya ambil contoh. Narkotik 5,000. CID 13,000. CID commercial 2,000. Special branch 9,000. Apakah boleh wakil menteri boleh memberikan respon nanti? Saya tahu cawangan khas ni dia close service. Tapi kerana ancaman sebenar tu kalau dadah ini supaya tak dilihat menjadi ancaman tapi semakin kita abaikan, apakah boleh berlaku penyusunan semula struktur keanggotaan. Ketika cawangan khas itu penting, tetapi nakot menangani ancaman narkotik juga jauh lebih penting. Misalnya, kerana kemahiran cawangan khas adalah risik Narkotik, sebelum mereka membuat serbuan besar, sudah tentu mereka perlukan juga keupayaan perisikan. Jadi saya ingin bertanya, apakah uh, Kementerian Dalam Negeri ada kesediaan untuk menyusun atur supaya bahagian-bahagian yang diberikan keutamaan harus diberikan kekuatan penambahan anggota? Encik Mohd, saya nak minta pandangan Encik Mohd. Cuma komen tentang kes uh, melibatkan kes-kes dadah dan juga kes-kes jenayah. Saya berbincang tentang kes Muhammad Adib, Alayarham Muhammad Adib, anggota bomba yang telah terbunuh. Uh, dalam peringkat sesi perbahasan uh, sidangan yang lalu, Menteri telah memberitahu bahawa kes itu telah pun disiasat. Tetapi sehingga sekarang, tidak ada sebarang keputusan, tidak ada sebarang pertuduhan dibuat. Bolehkah Muhammad uh, komen tentang perkara itu juga? Terima kasih. Terima akan saya Jelutong. Saya mengikuti jawapan Menteri. Sebenarnya jawapan itu saling tak tumpah seperti mana jawapan ketika PH menjadi kerajaan. Sama saja jawapannya tak ada sebarang perubahan pun. Cuma hiruk pikuk di luar itu kerana isu itu dijadikan isu politik. Seolah-olah tak ada pembelaan semasa kerajaan lepas. Tapi sekarang hakikatnya bahawa untuk mengambil tindakan kepada satu insiden yang melibatkan masa ya, uh, sangat rumit dalam mengenal pasti ya, si pelaku. Sebab itu uh, saya percaya yang berhormat menteri nanti akan boleh memberikan uh, uh, reaksinya. Saya dipahamkan yang Muhammad Menteri, Datuk Pengerusi, ladang ketum di negara kita ni hampir 50 ladang. Ladang ni maknanya keluasan 10 hekar ke atas lah ya, 10 hekar ke atas. 50. Saya dapati kalau di kawasan luar bandar, bila kita pergi ke sekolah-sekolah, cikgu-cikgu mengadu kita, Hampir tak ada sekolah yang bebas daripada masalah ketum dari kalangan pelajar. Ya. Kalau di kawasan saya tu yang berhormat, ada kawasan Felda, ada kawasan penempatan Keda. Pegawai polis di kawasan saya, dia beritahu datuk, kami pun dah tak tahu lagi apa nak buat. Kalau cikgu buat pemeriksaan mengejut, periksa beg pasti ada. Ya. Dan kalau anggota polis pun sudah memberikan keluhan begitu. Mereka pun rasa helpless dengan izin kan. Uh, dengan ancaman dadah satu bab. Dadah sekarang ni nak buat dadah dia belajar dengan YouTube saja Dia di YouTube ya Dadah yang lebih sophisticated. Jadi sebab itu bila saya semak dari segi uh, kekuatan anggota dalam buku perjawatan yang kita dibekalkan, eh, saya tengok angka 5000 ni terlalu kecil saya fikir. Terlalu kecil. Saya rasa sahabat saya yang berhormat menteri boleh dulukan apa. Cawangan khas tu dikecilkanlah. Ya. Dulu ya masa komunis. Kau ni cawangan khas nak tengok kami, kami baik-baik. Tak ada apa pun. <laughs> cawangan khas nak lega apa. Jadi pun okey tak? Dulu tak apa lah kan nah, nak tengok UMNO tu. Ha, tak ada dah. Jadi 9,000 cawangan khas, 5,000 narkotik. Payah kita nak tengok. Sedangkan bila beban kerja terlalu berat kepada anggota polis di cawangan narkotik ini. Dia kompromis mutu kerja. Jadi ancaman di luar tu tak terbendung. Jadi kita rasa, rasa galak sangat. Sedangkan kita nampak potensi penyelesaiannya depan mata dengan penyusunan semula. Ya, Ketika ada beberapa cerita kejayaan di luar, namun masalah ini berterusan. Betul? dia ada isu supply and demand. Selagi ada permintaan, selagi itulah masalah itu berlaku. Namun dari sudut governance ya, pentadbiran, saya percaya syur saya sangat sederhana untuk melihat semula satu peruntukan tak boleh dikurangkan kerana mereka perlu risikan ni perlu bayar. Mana ada risik tak ada bayar langsung. Sedangkan kalau narkotik ni hanya tumpu kepada penguasa dan juga tindakan undang-undang semata-mata tapi kalau peruntukan keuangan untuk risik terpaksa bergantung kepada cawangan lain saya semak di sini buku dia tak boleh dia dia akan menyebabkan uh, uh, mutu kerja dan semangat kerja ketika mereka tengok beban besar harapan rakyat besar ancaman terhadap negara dibikul di pundak mereka kekuatan mereka sangat kecil 5000 berbanding 30 juta rakyat satu nisbah 6000 penduduk itu satu yang harus kita betulkan segera Demikian ucapan saya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bandar